Assalamualaikum. Tahun 1511, sesuatu yang tak pernah berlaku sebelum ini terjadi di Melaka. Ya, untuk pertama kalinya dalam sejarah tanah Melayu, orang Eropah datang. Dan mereka datang dengan meriam. 130 tahun Portugis memerintah Melaka. Tetapi dalam buku teks sekolah, mungkin dua atau tiga muka surat sahaja. Kenapa? Hari ini kita bongkar tiga rahsia Melaka Portugis yang jarang diceritakan. Siap? Mari kita masuk ke dalam Alfamosa. Alfamosa, kubu yang dibina Alfonso de Albuquerque. Ini bukan sekadar tembok biasa. Ini benteng termegah di Asia Tenggara pada abad ke-16. Bayangkan, beribu-ribu rakyat Melayu dipaksa membina kubu ini. Batu besar dari bukit sekitar dalam panas terik, 6 bulan non-stop. 70 lebih meriam menara setinggi 18 meter tembok tebal 2.4 meter ini benteng yang dibina untuk bertahan berabad-abad Meriam-meriam ini bukan hiasan mereka ditembak berkali-kali Johor serang tahun 1517 1520 1521 Aceh serang tahun 1550 1567 1571 Afamosa bertahan semua Tapi ini yang ramai tak tahu Afamosa yang kita nampak sekarang Ini hanya 5% dari benteng asal Benteng asal meliputi seluruh Bukit Melaka British hancurkan tahun 1807 Yang tinggal satu pintu gerbang Tunggu, tunggu Ini belum yang paling pelik Tahu tak siapa yang SA benarnya menjaga Afamosa? bukan orang Portugis. Kebanyakan tentera di Melaka, orang Goa dari India, orang Eropah Tulen, mungkin hanya beberapa ratus sahaja. Ini realiti empayar Portugis. Tentera dari Goa, pelaut dari Timur, pedagang dari Macau, Melaka Portugis sebenarnya, Melaka Global. Oh, dan satu lagi, ada cerita tentang harta karun Portugis yang masih asih tertimbus dekat Melaka. Tapi itu cerita untuk lain kali. Sekarang, Saint Francis. Saint Francis Xavier. 1521, Portugis bina gereja Saint Paul di puncak Bukit Melaka. Dan disinilah salah seorang santo paling terkenal katolik pernah dikebumikan. Saint Francis Xavier, Paderi Jesuit, mati di Cina tahun 1553. Mayatnya dibawa ke Melaka, dikebumikan di sini selama 9 bulan. Sembilan bulan kemudian, mayatnya digali semula. Konon masih utuh. Kemudian dibawa ke Goa, India, di mana ia disimpan sehingga hari ini. Tapi Saint Francis Xavier bukan hanya datang untuk mati di sini. Dia datang untuk mengubah agama rakyat Melaka. Dan cara dia buat, tidak lembut. Paksaan rakyat Melayu yang mahu berniaga dengan Portugis kena tukar agama. Tak nak, tak boleh niaga. Tetapi ada satu hasil positif. Komuniti Casados, Portugis kahwin dengan wanita Melayu. Lahirlah keturunan campuran. Komuniti ini masih wujud hari ini. Portugis settlement di Melaka, keturunan terus 500 tahun. Ini sebenarnya strategi Alfonso de Albuquerque. Suruh orang Portugis kahwin dengan tempatan. Kenapa? Supaya mereka kekal di sini, bukan balik Portugal. 130 tahun misi Katolik di Melaka. Berapa ramai yang betul-betul masuk Katolik? Sukar untuk tahu. Rekod hilang. Rekod hilang. Ini bawa kita ke bahagian piling pelik tentang Melaka Portugis satu misteri yang ramai tak sedar arkib bayangan kalau nak tahu sejarah penuh Melaka Portugis anda kena pergi ke mana bukan Melaka bukan Malaysia anda kena pergi ke Lisbon hampir semua dokumen rasmi tentang Melaka Portugis di Lisbon surat peta laporan dagangan catatan tentera semuanya di Portugal jadi kalau pelajar atau penyelidik Malaysia nak kaji sejarah Asia Inggeris kena terbang ke Eropah kena bayar untuk akses arkib gila kan dan ini belum masalah bahasa. Dokumen dalam Portugis kuno. Tulisan tangan yang sukar dibaca. Berapa ramai penyelidik Malaysia yang mahir Portugis kuno? Sangat sedikit. Bayangkan, sejarawan muda Malaysia pergi ke Lisbon dengan tabungan sendiri cuba memahami dokumen berusia 500 tahun dalam bahasa yang tak dipahami. Inilah realiti. Jadi apa yang kita belajar di sekolah tentang Melaka Portugis? Dua tiga muka surat. A Famosa, Saint Francis Xavier. Habis. 130 tahun sejarah, ribuan dokumen, cerita rakyat biasa, peperangan, kehidupan seharian masih terkunci di Lisbon ini bukan hanya pasal Melaka Portugis. Ini tentang heka kita untuk akses sejarah sendiri. Kita kena tanya, kenapa pengetahuan ini masih terpuji? Dan satu fakta terakhir, pada kemuncak kuasa Portugis mungkin hanya 200 hingga 300 orang Eropah tulen di Melaka. Yang lain, Goa, Casados dan rakyat Melayu. 130 tahun Portugis di Melaka. Afamosa yang hampir musnah. Komuniti Casados yang masih hidup. Saya nak tanya Aindia, adakah kita perlu usaha lebih untuk bawa balik dokumen-dokumen ini? Atau sejarah boleh kekal di negara lain. Nak fikir-fikirkan. Melaka Portugis jatuh tahun 1641. Siapa yang ambil alih? Orang Belanda. Dan cerita mereka lagi menarik. Episod depan, bagaimana Belanda mengubah Melaka lagi sekali. VOC, sistem perniagaan baru dan konflik dengan British. Jumpa lagi. Terima kasih.